Oke, Pak. Oke semua. Assalamualaikum. Anilah ayam bakar. Ayam panggang, ayam bakar dan apa pun yang tadi ayam bakar tu. Okey semua. Dah boleh ready untuk makan. Walaupun ada tercapi-capi tu kopi, tapi dah rasa tadi alhamdulillah banyak sedap juga. Syukur alhamdulillah. Simple-simple lah ayam bakar. Ciptaan saya sendiri. Tidur dah lambat dah ni. Dah pukul dah ni. Sebab menunggukan tadi 2 jam. Walaupun tu kopi-kopi tu copi-copi ni, tapi alhamdulillah dah rasa tadi sedap. Boleh dimakan. Begitu saja. Tak ada cantik ayam ni pun cakap restoran. Biasa-biasa je. Ayam bakar pedas Melaka, pedas gila. Okey, makan dengan nasi. Makan dengan nasi putih. Simple-simple. Ayam bakar pedas cili padi kampung Melaka. Kau ada? Dengan sambal sardin. Okey, jemput semua. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel Firdaus Station YouTube. Okey, assalamualaikum. Dan jangan lupa juga Instagram Firdaus Fili 8387 F Firdaus Z titik F-E-E-L-Y 8387. Facebook pun sama, Firdaus Fili F-E-E-L-Y. Wow, tengok dekat-dekat ni. Oh, memang dah terkupik-kupik, tercopit-copit. Dah melekat-lekat dah. Tapi dah rasa tadi memang pedas, sedap. Ciptaan saya, ayam panggang